أعلي من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منهما ولا تقربا هذه الشجرة Gangguan daripada makhluk halus sememangnya wujud. Pastinya kita pernah mendengar bahawa ada orang yang dirasuk sehingga bertindak di luar kawalan. Hal ini samalah seperti perkongsian yang dibuat oleh beberapa pengguna TikTok apabila memuat naik rakaman seorang lelaki dikatakan mengalami gangguan makhluk halus sehingga berjalan seorang diri dengan membawa sebiji batu nisan pada waktu pagi. Video tersebut tular selepas akaun bernama Syed Muhammad Arif dan Wan Sun 11 memuat naik video itu dengan mempunyai beberapa bahagian. Suasana turut menjadi sedikit panik apabila lelaki yang membawa batu nisan itu jatuh selepas ayat kursi dibacakan dan meronta-ronta ketika dipegang. Lelaki berkenaan juga seakan bingung selepas sedar dari dirasuk dan hanya menjawab tidak tahu sahaja apabila ditanya beberapa soalan daripada orang ramai yang berada di lokasi kejadian. Sehubungan dengan perkongsian tersebut, rata-rata warganet telah meninggalkan komen dengan mengakui berasa seram dengan situasi berkenaan. Dalam salah satu caption di video yang tular, pengguna TikTok itu sempat menasihati orang ramai supaya berhati-hati jika belajar silat atau mengambil ilmu hitam kerana boleh ia jadi memakan diri. Walaupun tidak merujuk kepada individu yang dirasuk itu, namun dia tetap berharap agar segala urusannya dipermudahkan, lebih-lebih lagi melibatkan gangguan dari makhluk halus. Berbaju serong putih embang. Kuda kepang berbaju serong. Oh, macam tu. Macam mana? Anak kau lapang. Itu batu nisan tu. Ha? Nah. Itu batu nisan tu. Tak kian dekat dia. Anak aku lah. Aku memang macam ni. Oh. Apa lah pandang anak aku apa? Tak ada lah. Minum. Habis. Bawa istifah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Muka sikit. Om tak kali eh? Apa kena orang dekat VIP nak kat FP banyak ambil gambar lah Allah. Kalau orang gambar belera tu tipu. Tengok. Mana tipu? Okey, sekali kita okey. Kutik embang berbaju serong. Cepat joget pergi. Aku nak balik rumah lah. Rumah kat mana? Atas balik rumah boleh? Rumah kat mana? Kat atas tu. Allahuakbar. Allah. Allahuakbar. Allahuakbar. Allah la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardh man dhal ladzi yashfa'u indahu illa bi idznihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima syaa wa syaa kursiyyuhu samawati wa ardh wa la yahudduhu izuma wa huwa al-'aliyyul 'azhim نعلم من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منهما ولا تقربا هذه الشجرة الله لا إله إلا هو الحي القيوم La ta'uzuhu sinatu wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardh man dhal ladzi yashfa'u indahu illa bi idznihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima syaa
وَشَكُرْسِيُهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَلَا يَحُدُّهُ هِزُومَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ مَالِكِ يَوْمِ الدِّينِ إِيَّاكَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ اهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ صِرَاطَ الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وَإِنَّ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَلَا يَحُدُّهُ هِزُومَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ الْحَيُّ الْقَيُّومُ لَا تَأْخُذُهُ سِنَةٌ وَلَا نَوْمٌ لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ مَنْ ذَا الَّذِي يَشْفَعُ عِنْدَهُ إِلَّا بِإِذْنِهِ يَعْلَمُ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ وَإِنَّ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَلَا يَحُدُّهُ هِزُومَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ الْحَيُّ الْقَيُّومُ لَا تَأْخُذُهُ سِنَةٌ وَلَا نَوْمٌ لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ مَنْ ذَا الَّذِي يَشْفَعُ عِنْدَهُ إِلَّا بِإِذْنِهِ يَعْلَمُ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ وَإِنَّ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَلَا يَحُدُّهُ هِزُومَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ الْحَيُّ الْقَيُّومُ لَا تَأْخُذُهُ سِنَةٌ وَلَا نَوْمٌ لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ مَنْ ذَا الَّذِي يَشْفَعُ عِنْدَهُ إِلَّا بِإِذْنِهِ يَعْلَمُ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ وَإِنَّ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَلَا يَحُدُّهُ هِزُومَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ الْحَيُّ. Jadi itu antara beberapa perkongsian yang ingin UF Vlogs kongsikan kepada anda semua. Jika ada terdapat kesilapan, UF Vlogs ingin memohon maaf kerana UF Vlogs juga merupakan manusia biasa. Tapi sebelum itu, pastikan anda jangan lupa untuk klik butang subscribe dan butang loceng di bawah bagi memastikan anda tidak terlepas video-video menarik yang UF Vlogs ingin kongsikan. Sampai kita berjumpa lagi di masa akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sas.